Pengerusi Jawatankuasa Futsal dan Bola Sepak Pantai AFM, Dato' Rosmadi Ismail mengesahkan skuad negara bakal menjalani persiapan di Croatia sebagai persediaan menghadapi kejohanan futsal AFC Februari depan. Menurut Rosmadi, di Croatia, skuad negara akan beraksi berdepan dengan beberapa negara Eropah yang tampak persiapan sesuai buat skuad kendalian Chu Chunyong. Rosmadi turut mahukan skuad negara mula menjalani latihan pusat Disember ini. Bagi kita, dalam masa yang singkat ini, kita memerlukan satu mutu kejohanan ataupun friendly game yang kualiti, terutamanya yang mungkin kita akan mencari tim-tim atau yang mempunyai fizikal yang agak cakap besar berbanding dengan pemain-pemain Asia Tenggara. That's why kita melihat untuk bersama-sama dalam friendly yang saya masukkan tadi. Dalam pada itu, Chunyong turut menyambut baik latihan dan siri aksi persahabatan di Croatia. Meskipun kesutukan masa sekurang-kurangnya, skuad negara dapat beradu kekuatan dengan lawan kompetitif sebelum bertandang ke saingan AFC di Taiwan. I think kalau kita start dari January, 2nd of January, timing even though constrained, but I think it's also good timing pun agak cukup lah. As long as continue don't stop throughout the whole month. And then also we propose to go to Croatia untuk ada tiga perlawanan persahabatan, which is against Hungary, England, and then Bulgaria, and also one of the team is Malaysia, of course. So kalau ini rancangan jadi, so I think it's a good timing to prepare before AFC Championship.